Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Ayo sih. Awak nak cuba settle kan yang rambut putih tu. Rambut putih yang mana? Awak nak buka cerita kat sini. Yang tu rambut panjang. Dia macam mencabar kisah panasir tu. Yang mana ni eh? Ya tuan. Jadi? Betul tu tuan. Yang awak datang sini? Yang rambut putih tu? Kenapa buka dulu? Awak lah yang pesanan. Oh ya tuan. Ha, senang je. Tadi tuan, dia cakap dia tak salah tuan. Dia dah saman tuan. Dah, ya, awak diam, awak diam. Saya polis ke awak polis? Hah? Okey, baik-baik. Baik tuan. Saya akan double check Tahu takut, lawan dah. Biar saya check ni. Tahu takut, lawan dah. Tak apa, saya check. Tak nak cakap dengan awak. Awak siapa? Tuan, saya tak salah. Tuan, saya duduk atas tu, tuan. Dia charge saya masuk dalam bank tu, tuan. Ni, yang awak ni tembak saya tadi kenapa? Saya terkejut, tuan. Tapi saya tak tembak sampai akhir. Kenapa awak ada ni? Ada pistol ke awak? Tapi saya tak tembak. Di kawasan bank? Ha? Menembak anggota polis. Cubaan untuk membunuh Elio. Aduh, tuan. Maafkan saya, tuan. Awak dah berapa tahun di dalam? 100 tahun? Tuan. Tak. Tuan, saya minta tuan. Tapi tuan, saya apa? Aduh tuan. Ini awak tapi tuan, saya apa? Saya mangsa keadaan tuan. Mangsa keadaan apa? Kenapa awak tembak saya? Saya terkejut tuan, nampak tu saya terkejut, saya cuba lari. Tergelincir. Awak ni kalau dah baru awak mengaku je yang awak ni baru. Saya bukan bawa tuan. Saya duduk nak saksikan tuan. Masa saya duduk bawah tadi, saya kena tembak. Saya duduklah atas tuan. Ya masalahnya awak tembak saya kenapa? Saya terkejut tuan. Awak terkejut macam mana pun awak boleh tembak orang ke? Tidak tuan. Contoh kalau anak awak lalu depan awak, awak terkejut awak nak tembak dia? Tidak tuan. Mana akal fikiran awak ni? Saya minta maaf tuan, minta maaf tuan. Apa tu? 100 tahun dan saya rasa dia ni. Tuan, tolong saya tuan. Tahu pun cakap elok. Tolong. Okey, baik tuan. Baik tuan, saya mengaku saya salah. Tapi saya tak ada dalam bank tu tuan. Tak. Awak bangun. Siapa suruh awak? Awak melutut ni. Jadi dah setelah. Rambut Eminem tu bangun. Okey, kalau perlu saya cakap. Awak berdua duduk tepi ni dulu. Saya datang balik sekali. Saman doang. Kalau perlu bayar double kan. Tuan. Abdul. Tangan belakang. Ya, tuan. Bagaimana dengan semua senjata mereka? Dah tarik semua? Senjata semua dah dirampas, tuan. Bagus. Kalau begitu, kita proceed je. Tapi saya nak call ustaz ni dulu sebentar. Okey, tuan. Irwan, terima kasih. 1000 star. Terima kasih. Woi, terima kasih. Another one. Boleh cekik hati kau. Cerit itu salah kau. Awal salah kau. Singapore, bubik kau. Kampo, pokok ya. Kampo, kina tinggal liau. Nangga di Singapore. Kani nabi curio. Naga ada tunaga. Naga kepala tinggal. Susun itu tenang-tenang. Kani nabi. Terima kasih. Mak Irfan selalu bagi star banyak ribu-ribu. Terima kasih. Semoga dimurahkan rezeki. Terima kasih. Amin. Okey. Tuan, duit dalam poket saya tuan. Duit dalam poket saya. Saya tak ada duit dalam bank tuan. Dalam lama poket saya. Ketua. Duit pun tak ada. Saya tak percaya dengan bank tu. Saya simpan dalam poket saya tuan. Dalam poket saya ada tuan. Dalam poket. Apa bagi saya? Habis tu tuan, saya bagi tuan. Nanti saya transfer lah kat awak tu. Tuan percaya ke tuan? 130,000. Ya, banyak lah. Ya. Betul tuan. Dah dua kali awak ni. Yang tu yang kes lama tuan. Sorry. Tak apa, saya tanya tuan. Sorry. Tapi kalau boleh transfer, saya transfer. Saya kasih tuan kan. Tuan, kes apa dengan saya tuan?
Ikut saya jap. Baik tuan. Oh, tuan makin lama makin segak tuan eh. Ya tuan. Tuan, tolong saya. Dari atas ke tuan? Ya, buat sepuluh. Ya, tak atas. Baik. Dia ada ke atas. Oh. Baiklah. Tapi bolehlah takkan nak cakap-cakap kebaikan sikit-sikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam tuan. Ni ke ustaz yang kita panggil? Ya, betul. Dia jemput di dataran tadi. Ya, awak pergi tukar baju dia semua tu. Boleh tukar baju dulu eh? Haa. Pergi tukar baju semua tu. Baik, baik. Bagi nampak macam ustaz sikit. Okey, baik. Maaf tuan, saya dia orang cakap tadi penjahat tuan. Jadi saya datanglah dengan watak gangster sikit tuan. Supaya dengan gangster, bila gangster jumpa gangster dia macam kena masuk. So dia orang nampak saya macam gangster. Tak payah, nanti dia orang nak bergaduh tadi. Okey, baik tuan. Medik, temu saya medik. Betul apa ya? Lagi tukar baju. Apa tu? Bawa dia. Tuan masuk jabat tuan. Jadi terus ke bawah. Boleh. Tuan. Kita nak suruh dia apa berkenaan dengan apa tuan? Nak bagi tarbiah kat orang tu. Saya tak kisah apa-apa kan, nanti kita tanya ustaz tu. Apa so, kata kita bagi ceramah sikit tentang kejahatan-kejahatan yang ataupun mendapat hidayah tuan. Okey. Tuan rasa okey tuan? Saya rasa okey. Okey tuan? Ya. Yeah. Tuan, saya pun... Tapi ustaz tu dia mulut dia ada radio. Tak tahu dah tuan. Tak apa. Benda tu yang susah tuan. Saya... Dia macam ada radio kan? Mulut dia. Macam mana nak fix tu tuan? Kau nak panggil nak tengok dulu kat dia? Ya. Ataupun saya panggil ni apa nama Tuan Megat. Okey kak. So Tuan Megat nak tengok kan dia. Baik. Saya call Tuan Megat je. Ustaz tu adik kepada Tuan Megat ke? Tak tahu. Muka lebih kurang lah. Tuan ni tak baik lah tuan ni. Kenapa ni? Saya tanya je. Kadang-kadang tuan, kita duduk di dunia ni haruslah bergelak tawa tuan. Yeah. Tuan, hujan pula tuan. Jom masuklah tuan. Basah kepala tuan nanti. Aduh, hujan lebat pula luar. Ya, tuan, saya mesej dia. Tuan enggak ada. Apa dia? Dia ada. Dia ada kot. Mungkin saya panggil Tuan Megat. Bagus. Sekejap aku panggil Tuan Megat sekejap. Tuan Megat. Ya. Tuan Megat datang ke balai sekejap Tuan Megat. Datang ke balai sekejap. Linda ke apa benda ke? Ya, saya on the way ya Inspector Ibal. Kejap ya Tuan Ibal. Okey. Baik. Dia... Saya dah mesej lah dia kat dia on the way. Bagus. Ni kita set up bagi dia apa? Ceramah bawah ni boleh? Cuba. Mana bawah ni? Ni. Kat sana ada tempat kan. Kau penjara. Ni bawah bilik meeting kita ni dah. Mana? Panggil lah siapa-siapa yang ada. Meeting tu bawah tu. Ni panggil lah semua siapa yang nak datang. Tapi kecil sangat tuan. Kecil sangat. Kecil sangat tuan. Macam mana tuan? Ke nak bagi jaga je tuan? Penjara je lah. Jom lah kita bawa ke penjara. Saya duduk kat gym. Panggilan kepada Lapu. Ya. Panggilan kepada Beli Geragan. Lapu ustaz tu berada dengan awak ke? Ya betul. Okey baik. Kita akan bawa semua. Jom bawa mereka okay, masuk ni. Pergi ke penjara. Awak terus bawa ustaz ke penjara eh. Baik, boleh. Nah, tuan. Yes, sir. Ni awak semua ni dah bersedia belum? Apa? Dah, tuan. Dah, tuan. Baik. Ni awak ni. Dah. Mana awak dapat hammer tu, ha?
sebab ramai baru masuk tadi. Ada orang bagi tadi tuan. Ada orang bagi tadi tuan. Ada orang bagi tuan. Aku lah kan. Satu jam kan? Eh, dah lah tak isum kau. Tapi... Ya, aku lah. Depan tuan, tempat tuan. Tu, tu, tu. On tu, ya, tu. Awak cakap apa? Ha? Awak cakap apa si? Tak betul. Apa? Dah lah tak isum apa? Bukan saya tuan. Bukan ha? Saya tuan. Awak cakap betul? Bukan saya tuan. Awak tengok muka saya, isum ke tak isum? Bukan saya tuan, saya bukan cakap tuan tuan. Awak tengok muka saya, isum ke tak isum? Sekejap, sekejap, saya tengok tuan. Sekejap, sekejap. Fuh, semat tuan. Segak bergaya dan lagi. Saya tanya handsome ke tak handsome? Handsome tuan. Segak bergaya kemas tuan. Ni awak ni, awak fikir awak awak something ke? Bila saya masuk, bangun. Okey okey baik. Ah baik tuan. Ha? Oi. Baik tuan. Ya. Baik tuan, baik tuan. Bila saya masuk, bangun. Jadi awak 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 wah hajar tuan, tunduk macam gitu. Ini awak ni. Ah. Itu itu maaf tuan, maaf tuan. Otak dan kepala dia tuan. Tanya negara ku. Baik tuan. Satu, dua, tiga. Negeraku. Buat sikit, saya tak dengar. Tuan dekat sikit tuan. Tuan apa, izin ke saya isi minyak dulu bas ni? Cepat, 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 cepat. Dengar tidak tuan. Diorang semua dengar, diorang semua dengar. Tak apa, saya menyanyi depan ni tuan. Satu, dua, tiga. Negeraku. Betul-betul lah, sini, sini depan, depan. Kita nak keluar ni, kita nak keluar. Nak keluar. Naik ke bendera, naik ke bendera. Satu, dua, tiga. Eh, tapi tuan, bagi kita orang pakai baju tuan. Dari negara aku dengan bogey macam ni tuan. Apa masalah dia? Itu negara kita tuan. Lama lagi, tak apa dia? Sabar. Ini negara saya tuan, saya nak menyanyi. Sekejap, haa tuan. Okay. Okay, kalau awak tak sabar, saya nak cakap sikit dengan tuan, boleh tuan? Buat satu berkesan. Boleh, boleh, boleh. Di dalam bilik tuan. Awak pun beratur buat mari, satu berkesan. Baik tuan. Ya, saya setan lepas ni. Tuan, macam ni tuan. Ya, sebenarnya tuan, saya ada jemput satu ustaz ni tuan untuk ceramah diorang semua lah. Tapi dia ada masalah tekak sikit tuan. Tuan boleh boleh tolong dia tak tuan? Boleh boleh boleh. Nak saya nak saya uruskan batu panggil dekat sini tuan, bas dah standby ya. Nak saya uruskan dia batu panggil datang sini ke ada tempat. Kalau kalau boleh tuan settle dulu dia punya apa standby tekak semua tuan. Lepas tu baru kita pergi ni ya. Baru tuan bawa pergi ke apa penjara tuan. Belakang tuan ah. Penjara. Ya tuan. Ya betul. Boleh boleh boleh. Tuan tahu siapa dia? Tahu. Ustaz tu lah. Ustaz tu lah. Tuan pergi settle tuan eh. Baik, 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 baik. Baik, tuan. Haji boleh ya, Badrul? Badrul boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Ada ceramah lagi. Baik, kan? Keluar. Pergi buat barisan ke luar. Sekarang ni saya nak satu barisan ni pegang telinga semua. Kalau tak, tuan. Ha? Tuan yang tak buka-buka lah, tuan. Nak pegang telinga pun tak boleh. Saya minta pegang telinga je. Macam mana pegang telinga? Pegang siku. Ha? Saya angkat macam ni lah tuan. Angkat tangan, pegang telinga. Telinga awak mana? Panggilan kepada beli rakan. Panggilan kepada... Hairi? Teruskan tuan. Jika bas dah siap sedia awak. Bas dah sampai dah. Baik tu ya. Pakai ni belakang tu dah. Dah dah dah. Sudah. Ya dah. Baca dia. Ya, terus ke berita. Bas dah sampai dekat kena sediak sedia. Kalau boleh masuk ni eh, masuk ikut bentuk eh. Okey. Okey baik. Baik. Masuk ikut bentuk. Okey, jejak eh kita orang tengah jejak. Lepu yang tunjuk jari fak kat awak tu awak pegang lepu. Saya bersama ustaz. Oh silap orang tu. Oh silap orang. Baik. Ah berhenti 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 berhenti. Dapat ke sana. Tadi tu tu berhenti. Ha masuk dia diam. So. Baik tuan. Betul buat keluar. Seorang masuk dalam. Hey, awak ni mana? Ha? Awak ni mana? Ha?
Lari. Lari. Masuk. Jangan main dengan saya. Tak lari. Tak apa. Kalau yang ni tak boleh masuk, main ikut saya. Okey, baik. Sebaik saja OKT masuk ke dalam bas dan minta anggota lain untuk bersedia di dalam kenderaan masing-masing untuk escort bas ke penjara. Mesya, terima kasih. Mesya, 70 star. Mesya, terima kasih. Mesya. Okey, guys. Terima kasih. Korang bagi aku star banyak banyak gila tu, guys. Tuan. Apa dia? Tuan, pintu tak tutup, tuan. Tuan, answer lah, tuan. Terima kasih. Okey, panggilan kepada Lapu. Ustaz dah menuju ke penjara. Dah siap sedia untuk menuju ke penjara. Okey, baik, terima. Konvoi untuk ke penjara ready. Tuan Megat bersama dengan awak ke? Ya, betul, tuan. Baik. Dah settle dia tekak dia? Belum. Baik. Dah berbicara. Baik. Okey, baik. Anggota semua ready yang konvoi ke penjara? Oh, ya. Unit ready. Okay, unit ready. Arrowhead. Go, Arrowhead. Let's go. Anggota, kita lane kanan eh, bukan kiri. Aiman Nain masih 50 star. Mantia. Saya ni radio dengan bising ni. Saya tak dengar awak cakap apa. Awak nak cakap dengan saya kuat-kuat sikit. Jika ada laporan kenderaan di sebelah kiri ataupun kanan jalan, sila laporkan. Minta yang bawa tu bawa lelok. Apa dia? Nak drift. Kalau tak erti, jangan cuba. Tuan Hansel. Terima kasih. Barang apa? Tuan. Ya, terima kasih. Tuan. Yes, ada sebuah lori di sebelah. Ya, terima kasih. Dan sebuah kenderaan di kiri jalan. Ya. Tuan. Ya, kenapa? Tuan sebab. Ya. Saya tahu. Terus. Awak jangan cakap banyak-banyak kali. Nanti awak kena pijak nanti. Sorry, tuan. Kalau boleh, kita tak nak ada gangguan dalam apa escort penjenayah tersebut. Okey, standby bus di kanan jalan ada kenderaan. Stay on left. Terima, tuan. Tuan, yang saga hitam ni saya kan, tuan. Baik, terima. Kiri jalan ada lori. Jalan sesak di hadapan. Ya, sesak lain macam ni, tuan. Macam ada suatu rancangan yang tak baik, tuan. Heroik, laporkan. Mana awak pergi? Clear, jauh. Tuan. Clear. Clear, tuan. Clear, tuan. Sorry, tuan. Saya pergi tengok kiri kanan dulu, tuan. Seko, abangku. Maaf lama masuk. Tak apa, tak apa. It's okay. It's okay. Baik, terima kasih yang mana like and share. Terima kasih yang mana tengok malam ni. Kan, walaupun saya handsome, tapi ramai yang lihat saya. Saya bergurau ya, bergurau saja. Terima kasih Sufi Usni 50 star, terima kasih. Jadi kita kuatkan game ni ya. Ni pasal nak cakap, nak baca komen semua kan. So kita cakap je. Salam cukup, waalaikumsalam. Naik kereta polis. Okay, di harapan tak sempat juga hari. Jadi dia bersedia untuk susur keluar ke kanan anggota. Ada sebuah kenderaan. Ada hoga nanti. Lan. Sante kon. Jalan dulu.
Awak ni sakit-sakit apa? Ha? Bising daripada tadi. Tolong jatuh tembok tu tuan, sakit tuan. Korang kota yang duduk tepi jalan tabik tu, ni kita bukan escort agung kan? Kita escort penjenayah. Tuan, saya dah terkencing. Tuan, dekat depan balai ni, depan sebab penjara ni ada orang tuan. Makasih. Stand by yang kata. Ada. Jika dia orang apa melepaskan tembakan apa. Di mana ah? Di mana biar saya pergi check. Shoot to kill. Depan ni. Tu depan penjara ni. Di tengah melangkah ni. Okey, kenapa ni, Jay? Hello, Jay. Ni awak ni kenapa ni? Ha? Awak ni kenapa? Ha? Oh. Okey baik anggota. Saya nak. Saya rasa awak bangun. Tuan Abdul Jadak. Minta awak briefing dia orang selepas sebaik saja dimasukkan ke dalam penjara. Minta berkumpul bangun dan lapor diri di kawasan kantin. Di tengah-tengah apa di hadapan pintu awak sekarang ni masuk. Awak ingat awak boleh lepas? Cik kenapa pula cik saya ketangkep? Dua orang betul. Kita bawa dia pasal dia ni di dalam dituduh sebagai pesubahat. Baik. Yang ada geng-geng saya tak faham. Itulah geng-geng mereka tu. Oh, pergi masuk dalam Cik. Saya tak tahu cik. Polah. Masuk dalam. Oh. Botak. Tuan apa? Ha? Saya nak terkencing tuan. Ha, tengok kembar. Macam kembar eh. Kembar. Bukan kembar tu kembar. Sama. Tuan, di muka tuan sama dah. Tuan ni ada suspek baru. Ha ni. Tangan. Oi. Betul. Ada cik. Banyaknya saman dah. Banyak. Okey, so dia rancang saman masukkan dia sekali dalam. Apa weh? Benda. Najib. Dia rancangkan saman dah. Semua ke dia. Baik. Okay, anggota. Ambil seorang 3 orang. Seorang anggota ambil 3 peti. Apa dah? Dan hantar ke penjara selama 30 bulan. Terima. Dia bukan nama dia. Ni awak ni. 1, 2, 3 ikut saya. Ya, 30 lah. 30. Bukan 3, 30. 1, 2, 3. Ikut saya. Baik, tuan-tuan. Apa merah tu? Pas sikit. Baik, ni, saya nak tanya awak sikit ni. Awak bertiga ni. Tuan. Awak bertiga ni kunyit eh? Eh, boleh dah. Awak cakap betul. Betul tuan. Ni awak ni duduk diam-diam boleh tak? Ha? Okey, kita mari. Hey, perompak. Okey, baik saya. Sebaik saja awak dihantar ke penjara. Saya nak awak semua lapor diri di apa kafeteria berdekatan dengan gym tu ya. Semua berkumpul dekat situ. Faham tak? Baik tuan. Faham ke tak faham? Lima tuan. Bagus. Eh, saya nak tanya sikit. Ni awak ni, awak dengan rambut merah ni saya penumbuk muka awak lagi. Ha, awak tadi duduk diam-diam ah. Ha? Minta maaf tuan. Okey. Sekarang ni saya nak tanya sikit.
Gitu eh. Ni apa? Awak bertiga ni kunyit eh? Kenapa pula tu kan? Awak cakap betul. Mana ada tuan? Tuan yang muka-muka kan? Ha? Mana ada tuan? Tuan tengok muka kami ni macam sama ke tuan? Awak ni duduk diam-diam boleh tak? Ha? Tak boleh. Boleh tak? Tak maaf tuan, tak maaf. Apa dia? Minta maaf? Eh tuan. Senang-senang tuan. Macam tu je? Ha, kesalahan dorong pak bank eh, bukan kunyit. Tuan, tuan nak saya buat apa tuan? Ha ni, awak dah tahu dah apa pasal apa saya panggil awak? Tahu tuan. Ha, pasal apa? Tak tahu. 30. Okey, Maman. Turun ke tim sekarang. Kita ada... Okey, kita dah berapa tahun masalah. Kita ada ceramah. 30. Tuan, saya tak sabar. Saya tak berapa pen, tuan. Saya tak sabar. Tuan. Ya? Apa dia? Saya tak berompak. Tak rompak bang. Awak buat apa kat penjara ni? Saya sebenarnya nak tunggu kawan-kawan saya keluar. Nak tunggu kawan-kawan awak keluar? So terlibat lah. So awak terlibat ni? Awak tahulah yang diorang ni diorang merompak ni? Saya diorang panggil ni tadi tuan. Tuan awak tahu dipanggil? Dia dah hilang dah pun. Kumpul beratur dekat KVT dia diorang tu. Jalan-jalan. Eh. Bukan. Jalan tu tuan. Tuan, mana jalan? Mana tuan? Kementerian belah sana. Ada, ada. Jangan. Ya Allah. Tak apa. Ada juga. Masuk. Kerja. Turun Jim. Dah. Kek Jim sekarang. Sana. Ah, dia tunjuk. Ah, dah turun nak. Oh, nak dah. Tani dulu. Turun mana? Turun. Yang budak kecil tu dia buat apa? Mana budak kecil tu? Mana dia? Mana? Turun. Yang mana dia tadi? Turun. Aku tadi tukang cukur. Dia pergi cukur kena-kena aku sekali. Oh, hajur betul. Ke awak ni cancer? Tak, aku tadi dah kata. Jangan cukur kening, dia pergi cukur kali. Haa, tuan. Saya dah puri tuan. Betul, tuan. Eh, betul dah. Seminggu, dua minggu. Saya urut sikit. Oh. Sedap tak? Oi, asal bunyi. Bunyi skru ni. Bau sikit. Bau ketiak. Dekat kanan Holman. Tu ada skru. Kenapa? Holman. Nah, duduk. Eh, ni budak kecil ni awak ni siapa? Mana pandai suruh orang duduk semua. Apa dia? Mak saya ni, mak cik kantin kat sini. Eh, kau semua tempat kau ada pergi balik. Pergi balik. Salah dia. Pergi balik. Yang tua ni minta depan. Tuan sihir saya ke tuan? Eh, awak tu mahu masuk ke? Dia ada rambut. Saya pun tahu. Kenapa tiba-tiba awak ada rambut pula ni? Tadi botak kenapa dia ada rambut? Eh, ni awak ni pergi. Pergi balik. Budak kecil. Aduh. Pergi balik. Get ready for the thunder. Ini sakit bodoh. Gatal punggung ni tuan. Ni awak penjenayah ni. Awak dah bersedia belum nak diceramah oleh ustaz kita? Aduh ustaz tuan. Duduk. Duduk jangan kangkang-kangkang je tu. Elok sikit. Aduhlah sikit yuk. Anggota. Down. Ini memang main gym ni. Dia keras teruk ni. Kenapa tu? Duduklah tu. Tak. Ah, macam mana dengan tu? Ha, dia. Saya kena sihir tu. Mana ustaz? Tuan, sihir tu. Itulah, saya kena sihir ni tu. Ah, macam mana tu? Nak buat kat situ ke? Situ okey. Okey ya? Ah, situ okey. Ah, kita teruskan lah. Sekejap, saya panggil Lapu ya. Ah, baik. Panggilan kepada bilik gerakan. Panggilan kepada Lapu. Kenapa tuan? Tak apa, tuan. Ustaz dekat mana? Ya, awak ni pergi tukar perayaan tu. Ustaz, tuan Megat tu. Lepas tu, tuan. Okey, baik. Pergi tukar perayaan tu. Awak bagi macam kita ni. Beritahu ke Tuan Megat yang... Ni awak ni mana? Semua dah berkumpul. Saya nak pergi tandas sekejap. Boleh masuk. Eh, awak kerja dengan botol. Duduk situ. Apa terus? Okey, bye.
Awak cuba nak lari ya? Ha? Siapa ni? Ada trauma sikit dekat Leon. Wanter, pergi tukar baju dulu, Wanter. Ada ustaz. Baik. Tadi macam gelap malam. Kenapa?